Assalamualaikum dan hai semua. Selamat datang ke channel YouTube saya iaitu channel Fazbiz. Okey, biasanya sebelum kita menyulam, kita akan melukis dulu corak sulaman yang kita akan buat di atas kain. Untuk melukis corak sulaman kita tu biasanya kita akan gunakan pen fabric. Hari ini saya nak tunjukkan pen fabric yang saya akan gunakan dalam video hari ini. Inilah pen fabric atau pen penanda kain yang akan saya gunakan di dalam tutorial hari ini. Pen ni dibeli di Daiso dengan harga RM5.90. Seperti yang kita dapat lihat di sini, bentuk pen ni seperti marker pen tetapi dia kecil sikit dan mudah digunakan sebab mata bolanya yang nipis. Cara menghilangkan dakwat pen ni pun senang je, iaitu dengan hanya menggunakan air. Sekarang kita tengok betul ke tak dakwat pen ini akan hilang bila disemburkan dengan air. Jadi memang betul lah dakwat ini akan hilang bila terkena dengan air. Sekarang kita mulakan aktiviti sulaman tangan kita pada hari ini. Sulaman tangan pada kali ini sangat mudah dan simple dan boleh diikuti sehingga siap oleh sesiapa pun. Tanpa berlengah masa, jom kita mulakan sekarang.